Baik, seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Dan antara fokus berita hari ini ialah berkaitan usaha kerajaan menyokong penggiat industri kecil dan sederhana untuk memodernkan sektor pertanian. Perinciannya bersama Nora Sila Talaha. Silakan. Ya Alif, SME Corporation Malaysia atau SME Corp diminta untuk memberi lebih tumpuan terhadap pertanian moden di Sarawak. Pengarah SME Corp Sarawak Faiz Ar Sutarji berkata, itu permintaan daripada Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang mahu sokongan difokuskan kepada penggiat industri kecil dan sederhana untuk memodenkan sektor pertanian. Jelasnya pertanian moden mempunyai peluang yang luas untuk diteroka dan mendatangkan manfaat yang menguntungkan. Memfokuskan kepada pertanian moden juga katanya seladi dengan usaha Sarawak untuk menjamin food security sebagai negeri makmur. Tambahnya perkara berkenaan akan dimajukan kepada pihak pengurusan ibu pejabat SME Corp untuk mendapatkan cara terbaik bagi membantu dan menyokong pembangunan pemain industri kecil dan sederhana di Sarawak. Faiz Arsul Tansu Tarji ditemui selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Prima Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching hari ini. Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK akan melaksanakan program kesedaran awam di Institut Memandu bermula bulan depan di Sarawak. Ketua Pengarah AADK Sutekno Ahmad Belun berkata program rintis tersebut akan dilaksanakan secara kolaborasi bersama Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Sarawak. Tambahnya program yang pertama kali diadakan di Malaysia itu akan dibiayai oleh kerajaan negeri untuk memberi kesedaran tentang bahaya penyalahgunaan dadah dan substan semasa memandu selain mengurangkan kadar kemalangan jalan raya yang melibatkan kes pemandu tiba pengaruh dadah dan substan. Kolaborasi program kesedaran awam uh, uh, untuk mencegah dadah uh, antara AADK dan JPJ Negeri Sarawak uh, untuk uh, institut memandu dan kita juga apa uh, akan laksanakan pada tahun ini dengan melibatkan institut memandu secara zoning tadi dipersetujui uh, di seluruh negeri Sarawak Pelaksanaan program berkenaan akan melibatkan pengenalan silibus pendidikan pencegahan kepada pelajar serta program kesedaran dan ujian air kencing terhadap pengusaha institut memandu. Selain itu katanya papan tanda berserta talian hotline juga akan didirikan di institut memandu terlibat bagi memaklumkan kepada orang ramai tentang pelaksanaan program tersebut. Sutekno bercakap dalam sidang media selepas mesyuarat majlis tindakan membantras dadah bilangan 1 tahun 2022 yang dipengerusikan oleh Premier Trawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Beliau turut memaklumkan AADK juga akan melaksanakan program membantras penyalahgunaan dada dan substans di tempat kerja yang bertujuan memberi pengetahuan mengenai bahaya penyalahgunaan dada dan substans kepada majikan dan pekerja. Program itu juga bagi mewujudkan persekitaran kerja yang sehat dan selamat bagi meningkatkan produktiviti pekerjaan selari dengan usaha kerajaan menjadikan Bintulu sebagai bandar pintar menjelang 2030, Lembaga Kemajuan Bintulu BDA memperkenalkan aplikasi parkir kereta tanpa kupon. Borneo Park Bintulu, pengurus besar BDA Datuk Muhammad Yaakob Kari yakin aplikasi tersebut juga memudahkan penduduk membuat pembayaran charge parkir kereta tanpa perlu beratur panjang. Ujar beliau, aplikasi tersebut juga menawarkan sejumlah RM5 percuma untuk seribu pengguna yang pertama kali mendaftar dalam bentuk tambah nilai. Aplikasi tersebut boleh dimuat turun secara percuma menerusi Android Play Store dan Apple App Store pada awal bulan Mei depan. Beliau berkata demikian dalam majlis menandatangani perjanjian antara BDA Properties Neberhad dan Borneo Parking Systems Neberhad pagi tadi. Setakat ini, beliau menjelaskan sejumlah petak parkir berwarta yang diurus Pihak BDA ialah kira-kira 6,500 dan sebanyak 13,000 petak bakal diwartakan. Bagi mengimbarahkan bulan Ramadan tahun ini, program Badudun Singgah Ramadan dianjurkan kembali setelah dua tahun tidak dilaksanakan di Limbang. Timbalan Menteri Pemodenan Pertanian dan Pembangunan Ulayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata ia dilaksanakan di 13 sebuah kampung yang dipilih. Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Aden Bukit Kota berkata, sepanjang program itu pelbagai aktiviti diadakan antaranya majlis berbuka puasa bersama rakyat, solat sunat taraweh, tazkirah Ramadan dan penyerahan sumbangan prihatin Ramadan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas hadir ke program Berdudun Ramadan di Surau Lupak Rangas, Limbang. Sebuah itu beliau berharap lebih ramai agensi kerajaan maupun swasta akan dapat menjalankan aktiviti amal kebajikan amnya dalam bulan Ramadan yang penuh barakah ini. Anjing peliharaan yang didapati tidak mempunyai rekod vaksinasi boleh dirampas atau dilupuskan. Sarawak Disaster Information melalui satu infografik memaklumkan langkah itu adalah sejajar dengan perintah vaksinasi anti-rabies. Kegagalan mematuhi perintah tersebut adalah merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 40 Ordinan Kesihatan Awam Veterinar 1999. Sementara itu, bagi pemilik anjing pula, mereka boleh didenda tidak melebihi RM2,500 sekiranya gagal mengemukakan bukti pemvaksinan antirebis. Justeru pemilik anjing digesa mendapatkan vaksin antirebis secara tahunan untuk anjing peliharaan masing-masing. Sekian berita dari Sarawak. Salam keluarga Malaysia. Kita kembali bersama Alif di Angkasa Puri. Silakan. Ya baik, terima kasih Nora Sila.